Dua bayi berusia 3 bulan antara 28 pendatang asing tanpa izin parti ditahan Immigration Kedah dalam operasi Ops Mega 3.0 di sekitar Changlun pada malam tadi. Turut ditahan 17 lelaki dan 9 perempuan, kesemuanya warga Indonesia. Pengarah Immigration Kedah, Zohir Jamaluddin, berkata kesemua parti ditahan di 8 buah rumah sewa di sekitar bandar berkenaan. Mereka melakukan kesalahan di bawah Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959 Palak 63, iaitu tinggal lebih masa, dan Seksyen 6.